Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat sejahtera kepada semua Baiklah hari ini saya ingin melakukan sedikit perkongsian Berkaitan dengan pendekatan atau panduan Imam Al-Ghazali dalam uh, laku dengan ahlak mulia ini Serta perkaitannya dengan penyelesaian kepada isu peruntuan akhlak pada masa ini Jadi baiklah, tanpa membuang masa lagi, mari kita mulakan sesi perkongsian ini ataupun perbincangan ini Baiklah, uh, secara umumnya kita ketahui bahawa isu keruntuhan akhlak dalam kalangan masyarakat pada masa ini semakin hari semakin membangkit. Hari ini dapat dilihat dengan okay. jumlahnya pelbagai isu keruntuhan akhlak yang semakin berleluasa termasuk peningkatan kes jenayah dan juga kejala sosial seperti uh, kes rasuah, penyalahgunaan dadah, buli, gaulan bebas serta kadar penceraian yang tinggi dalam kalangan pasangan suami isteri Stamina ini bukan sahaja memberikan kesan negatif kepada individu malah ia turut menjejaskan keamanan keluarga, masyarakat dan juga negara Baiklah, mesti anda semua tertanya-tanya kan apakah punca atau faktor yang menyebabkan berlakunya isu keruntuhan akhlak ini dan bagaimana ia dapat diatasi Okey, untuk pengetahuan anda semua, terdapat beberapa faktor utama yang menjadi punca ataupun uh, kepada punca ataupun faktor kepada berlakunya uh, isu tumpuan akhlak ini Baiklah, yang pertama adalah disebabkan oleh kelemahan pendidikan ataupun kurang pendidikan agama Bila mereka ini mendapat uh, kurang pendidikan agama, mereka akan hilang panduan dan jati diri Disebabkan oleh ketidakketahuan mereka terhadap perkara atau tingkah laku yang sepatutnya mereka lakukan Dan, dan perkara atau tingkah laku yang tidak sepatutnya mereka lakukan Hari Ini akan menyebabkan pegangan agama mereka semakin longgar dan juga menyebabkan mereka ini aa, tidak menutup beratkan aa, kehidupan beragama dalam kehidupan sehari-hari mereka Okey. Seterusnya adalah faktor pengaruh teknologi dan juga media sosial Disebabkan okay. oleh perkembangan aa, teknologi dan media sosial pada masa ini aa, masyarakat kini boleh mengakses pelbagai maklumat ataupun sumber hiburan daripada pelbagai pelosok dunia aa, ini menyebabkan mereka ini terlepas kepada budaya barat yang bertentangan dengan ajaran Islam serta ideologi-ideologi yang boleh menyesatkan serta merosakkan akidah mereka. Selain itu, penggunaan teknologi serta uh, alat hiburan ini juga boleh menyebabkan mereka ini ketagihan yang melampau dan menyebabkan mereka ini mengabaikan nilai moral serta tanggungjawab mereka. Ya baiklah uh, Faktor atau pemuci yang terakhir yang dapat saya kongsikan di sini adalah Faktor persekitaran yang negatif Sebagai contoh, aa, seorang individu yang mempunyai latar belakang keluarga yang bermasalah, mereka ini cenderung untuk melakukan isu-isu ataupun terlibat dalam isu-isu keruntuhan akhlak disebabkan oleh pengabaian terhadap emosi serta nilai moral yang telah dilakukan oleh ibu bapa mereka aa, sebelum ini. Serta itu, keluarga sebagai individu memainkan peranan yang penting dalam mewujudkan persekitaran yang negatif ataupun positif. Dan disebabkan oleh masyarakat masyarakat ataupun remaja pada masa kini lebih cenderung untuk mempercayai rakan sebagai mereka serta so mengikuti mereka berbanding dengan ibu bapa mereka sendiri serta guru-guru mereka. Okey baiklah uh, untuk uh, mengatasi masalah-masalah uh, ini uh, terdapat satu pendekatan yang berkesan dalam mengenai isu ini iaitu dengan macam panduan bertingkah laku dan akhlak mulia yang telah lama dikungkengi oleh tokoh besar Islam iaitu Imam Al-Ghazali. Sehak okay, ini kerana pendekatan yang beliau gariskan dalam kitabnya ini dapat memberikan panduan yang jelas dalam pe, uh, pembentukan akhlak yang baik dan mampu menjadi solusi kepada masalah uh, masalah moral atau akhlak pada zaman kini. Oke okay, baiklah uh, sebelum kita mendalami pendekatan Uh, Imam Al-Ghazali dalam menangani isu golongan akhlak ini adalah penting untuk kita memahami serta mengetahui apakah uh, definisi akhlak itu sendiri. Perkataan akhlak ini dia berasal daripada bahasa Arab yang bermaksud tingkah laku ataupun budi pekerti seorang. Dalam Islam akhlak ini bukan sahaja sekadar perbuatan luaran tetapi ia juga merangkumi aspek hati dan niat seorang dalam bertindak. Ya okay, menurut kamus dewan Akhlak ini definisikan sebagai budi perkerti pengarai, uh, perangai atau tabiat seorang yang menentukan baik atau buruknya tingkah laku seorang dalam masyarakat. Manakala menurut Imam Al-Ghazali, uh, akhlak ini adalah satu sifat yang tertanam dalam jiwa seorang yang mendorongnya untuk melakukan perbuatan secara spontan tanpa perlu berfikir panjang. Okey, Manakala uh, sementara itu, menurut Ibnu Miskawaih dalam kitabnya Tahzid Al-Akhlaq eh, Beliau menyatakan bahawa akhlaq ini adalah sebagai keadaan jiwa seseorang yang mendorongnya untuk melakukan perbuatan baik tanpa perasaan Berdasarkan pelbagai definisi ini, kita dapat simpulkan bahawa akhlaq ini merupakan gabungan antara niat, sikap dan perbuatan seseorang yang mencerminkan nilai moral dan etika dalam kehidupan seharian Okay, baiklah. Uh, tadi kita tahu tentang apakah itu maksud ataupun definisi ikhlaq. Jadi, uh, marilah kita mengetahui secara ringkas tentang siapakah itu Imam Al-Ghazali. Bagi menghayati dan mendalami dengan lebih dalam lagi berkaitan dengan panduan bertingkah laku dengan berakhlak mulia ini, bolehlah kita untuk mengetahui siapa, siapakah pengasas kepada pendekatan ini. Okey, marilah kita mulai dengan bayar Imam Al-Ghazali terlebih dahulu. Okay, Al-Ghazali nama sebenarnya Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Telah dilahirkan pada tahun 450 Hijrah Yang bersamaan dengan 1085 Masih Di Al-Ghazala kurasan yang kini terletak di Iran Untuk pengetahuan anda semua Beliau ini merupakan seorang cendekiawan Islam Yang sangat terkenal dalam pelbagai bidang Seperti bidang falsafah, bidang teologi, bidang tasawuf dan juga bidang akhlak. Okay, uh, Selain itu beliau juga terus uh, Sering dijuluki dengan beberapa gelaran Seperti Kudjah Al-Islam Atau The Proof of Islam Zain Al-Din Atau The Anomal of Religion Dan Al-Nasiruri Okey Untuk uh, orang anda juga uh, Imat agama ini telah Menghasilkan pelbagai karya yang terkenal Sebagai contoh karya Ediak Ulum Ad-Din Yang mana karya ini membincangkan Aspek keagamaan akhlak dan tasawuf secara mendalam. Akhir sekali, beliau telah meninggal dunia pada tahun 505 Hijrah yang bersamaan dengan 1111 Hijrah eh 1111 Masih yang mana kehormatan beliau ini telah meninggalkan warisan ini dan terus menjadi wujudkan sehingga masa sehingga kini oleh umat Islam. Okay, baiklah seterusnya kita lihat pula kepada latar belakang Imam Al-Ghazali ini. Dan okay, untuk pengetahuan anda semua, sejak kecil lagi Imam Ghazali telah menunjukkan minat yang sangat mendalam terhadap ilmu pengetahuan. Okey, beliau ini telah mendapat pendidikan, uh, pendidikan awal a uh, sebab, iaitu pendidikan seperti dan tasawuf daripada Yusuf Al-Nasaj dan Abu Ali Al-Farmadi serta mempelajari usuluddin dan fiqh Syafi'i daripada Syekh Ahmad bin Muhammad ar Razi. di Tusi. Saya itu beliau juga telah berguru dengan Imam Haramain Al-Juwaini yang membantunya menguasai Fih, menguasai ilmu Fih, Usul, Fasafah dan juga Mantir Okey, seterusnya pada usia 25 tahun beliau ini telah dilantik menjadi ketua di bawah pembimbingan gurunya iaitu Haramain Al-Juwaini uh, Selepas kematian Imam Haramain ini, beliau telah menjadi rektor di Nair Saburi dan mengajar di sekolah Nizamiyah Selain itu, beliau juga telah menjadikan Ah, sekolah bagi hak dan pusat Ayuh. untuk ahli tasawuf. Okey, baiklah. Tadi kita dah tahu tentang apa yang itu maksud ah uh, uh, atau definisi akhlak dan juga kita dah tahu sebut sedikit tentang siapa ke Imam Al-Ghazali. Jadi sekarang mari kita lihat pula kepada pendekatan ataupun panduan tertingkah atau laku uh, dengan berakhlak mulia yang dikemukakan oleh Imam Al-Ghazali ini. Okey, terdapat lima pendekatan yang dikemukakan oleh Imam Al-Ghazali dalam dalam bersikap laku dengan bahagian mulia yang pertama adalah tazkiyah dan nafs iaitu proses pengisian diri untuk mencapai ketenangan rohani yang kedua adalah mujahadah iaitu usaha menahan dan mengatasi keinginan yang tidak baik yang ketiga adalah amal, aa, amalan kebaikan iaitu konsultasi dalam aa, melakukan tindakan politis dan bermanfaat dan yang keempat aa, adalah menentang akhlak yang buruk dan yang kelima adalah muraqabatullah iaitu kesedaran bertulisan tentang kehadiran diri uh, kehadiran dan pengawasan Allah SWT Okey, mari kita lihat dulu kepada uh, pendekatan yang pertama yang dikumpulkan oleh Imam Al-Ghazali iaitu pendekatan tazkiyah an nafs atau pendekatan pembersihan jiwa Ok, apakah yang dimaksudkan dengan tazkiyah an nafs ni? Jadi okay, dari segi bahasa tazkiyah ini bermaksud penyucian, pembersihan dan penyuburan diri. Manakala dari segi istilah pula ia merujuk kepada usaha uh, yang bersungguh-sungguh untuk membersihkan diri daripada sifat buruk iaitu mazmumah dan menghiasi diri dengan akhlak yang mulia iaitu mahmudah. Okey, uh, menurut Imam Al-Ghazali, beliau menegaskan bahawa akhlak yang baik ini uh, bermula dengan hati yang bersih. Aa, iaitu aa, dengan hati kata lain Jika seorang itu bersih Maka akhlak yang mulia itu akan terbentuk Jadi aa, Pembersihan hati ataupun tasikik anas ini Adalah serangka utama Dalam membentuk ibadah yang mulia okay, aa, Jadi apakah aa, Kaitan pendekatan yang pertama ini Iaitu pendekatan tasikik anas ini Dengan penyelesaian kepada Isu keruntuhan akhlak okay, aa, Jadi aa, Jika seorang itu mengamalkan aa, Pendekatan Atas nasi anak ni isu seperti ketamakan darah suah dalam dunia perniagaan ini dapat diatasi ini kerana mereka ini lebih mengutamakan sikap kejujuran dan integriti dalam setiap urusan sebabkan oleh hati mereka ini telah bersih daripada sifat-sifat masmu masmumah tadi iaitu sifat tamak, sifat uh, pentingkan diri sendiri jadi uh, bila hati orang telah bersih daripada uh, sifat-sifat masmumah ini maka mereka akan mengutamakan sifat-sifat yang mahmudah Okey baiklah seterusnya kita pergi kepada pendekatan yang kedua pula iaitu mujahadah atau melawan hawa nafsu. Okey mujahadah ni apa? Mujahadah ni adalah melawan hawa nafsu semaksimal mungkin uh, daripada sifat mazmumah iaitu sifat yang buruk dan keji agar ia menjadi stabil dan dapat diarahkan kepada pembentukan pribadi yang luhur. Okey Imam Al-Ghazali sangat memberi perhatian yang mendalam agar uh, melakukan mujahadah yang berterusan Berteraskan kekuatan jiwa yang jitu untuk menghadapi sifat mazmumah ini okay, Berdasarkan kepada keluasan ilmu pengetahuan dan pengendalian yang berikmah Serta tahap kesabaran yang tinggi Menurut beliau lagi, aa, seseorang itu perlulah berusaha mengawal nafsu mereka agar tidak terjerumus dalam perbuatan yang dilarang. Sebagai contoh, masalah ketagihan media sosial boleh dikawal dengan menetapkan batasan penggunaan dan Mengelakkan kandungan yang tidak bermoral ok maksudnya kat sini kalau seorang itu dia mengamalkan pendekatan mujahadah ini iaitu pendekatan yang melawan orang asu, maka a, masalah a, seperti ketagihan yang melampau terhadap media sosial ini dapat dikawal sebabkan mereka ini dapat me melawan hawa nafsu mereka untuk T, uh, tidak terus menggunakan uh, media sosial secara berterusan Selain itu mereka juga dapat berlawanan Maksud mereka untuk tidak melihat perkara-perkara yang tidak moral uh, Dengan menggunakan media sosial mereka okay, Baiklah seterusnya kita lihat pula kepada pendekatan yang ketiga Iaitu pendekatan melazimi amalan kebaikan okay, Menurut Imam uh, Al-Ghazali untuk membentuk kepribadian insan yang berakhlak mulia adalah penting untuk melakukan kebaikan secara konsisten dan berterusan. Okay. Menurut beliau setelah kita melakukan pendekatan yang kedua tadi iaitu pendekatan mujahadah usaha tersebut perlu disusuli dengan melakukan kebaikan secara konsisten dan berterusan agar ia dapat membentuk satu kebiasaan yang akhirnya dapat menjadi tabiat dalam kehidupan mereka. Okey, menurut madzhab dia ni asas kepada aspek pendekatan yang ketiga ini adalah dengan melakukan ibadat khusus seperti puasa, zakat, haji dan sebagainya di samping melakukan kebaikan ter terhadap sesama manusia, alam dan juga haiwan. Okey, menurut Imam Al-Ghazali, ibadat khusus seperti solat dapat melahirkan dapat menyediakan diri seorang secara teratur dalam tempo tertentu untuk ditunaikan atau dengan kata kata dengan arti kata lain dapat menjadikan seorang itu pandai menyusun masa serta lebih disiplin terhadap masa. Selain nah, itu uh, uh, ibadah seperti puasa pula dapat melahirkan jiwa uh, dapat melahirkan jiwa seorang yang luhur. Waridah, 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 waridah. Okay, menurut Imam Ghazali, beliau menegaskan bahawa langkah utama dalam menggerakkan potensi pendekatan yang ketiga ini adalah dengan menanamkan rasa kecintaan kepada Allah SWT dalam jiwa manusia Atau dengan kata lainnya, kegarahan untuk melakukan kebaikan ini adalah atas dorongan dan rasangan kerana ingin melakukan kerana Allah SWT Maksudnya kalau kita rasa cinta kepada Allah, maka kita akan sentiasa bermotivasi untuk melakukan kebaikan sama ada amalan secara zahir ataupun tersembunyi oleh okay. itu, aa, aa, jika aa, dengan kita meyakini dan menghayati bahawa Usman Ta'ala memiliki sifat-sifat kesempurnaan yang sentiasa mengawasi pergerakan dan perlakuan semua makhluk Maka aa, kita akan lebih berwas-was dalam aa, melakukan kejahatan dan akan sentiasa ingin melakukan kebaikan Okey, baiklah seterusnya kita pergi kepada pendekatan yang keempat pula iaitu pendekatan membuat sesuatu yang bertentangan dengan akhlak yang buruk. Okey, apakah itu membuat sesuatu yang bertentangan dengan akhlak yang buruk ni? Okey, untuk pengetahuan anda semua, membuat sesuatu yang bertentangan dengan akhlak yang buruk ini adalah seperti kita bersikap sabar daripada kita bersifat marah. Kita bersifat uh, amanah daripada kita kianat. Kita bersyukur daripada kita sombong kita pemurah daripada kita kerekut okay, itu adalah contoh apa itu membuat sesuatu yang bertentangan dengan akhlak yang buruk okay, Nur Imam Al-Ghazali pula uh, dia menekankan bahawa dalam membentuk peribadi yang baik ini seorang itu harus melakukan sesuatu yang bertentangan dengan sifat yang buruk okay, ini bermakna seorang itu perlulah menggantikan sifat yang negatif itu dengan sifat-sifat positif yang bertentangan dengan sifat positif tadi eh, sifat negatif tadi. Okey, uh, jadi apa kaitan pendekatan ini dengan isu uh, penyelesaian isu keruntuhan akhlak. Uh, jadi apabila uh, seorang itu membuat satu uh, mengamalkan pendekatan yang keempat ini, maka dia tidak akan melakukan sesuatu yang buruk kerana yang buruk itu terkandung dalam akhlak yang buruk. Jadi mereka akan memilih untuk melakukan Aa, perkara yang bertentangan dengan ahli umroh tadi lah Iaitu dengan melakukan perkara yang baik Seterusnya kita lihat pada pendekatan yang terakhir pula Iaitu pendekatan murakabatullah atau penguasaan diri terhadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan pendekatan muraqabatullah ini? Okey, menurut Imam Al-Ghazali, uh, muraqabatullah ini adalah semacam perasaan yang merasakan diri kita ini sentiasa diawasi oleh Zat yang menjaga diri kita dan menumpukan perhatian yang bersungguh-sungguh kepada-Nya. Atau dengan kata kata lainnya, kita merasa bahawa ada uh, Allah sentiasa memerhati dan mengawasi setiap perbuatan, percakapan dan juga pemikiran kita. Jadi okay, menurut Imam Al-Ghazali lagi Uh, pendekatan muraqabahullah ini adalah salah satu cara yang efektif untuk seorang individu itu sentiasa mengati Allah. Sebabnya adalah setiap perkara sama ada bersifat fizikal, cara berfikir, perasaan ataupun jiwa. Selain itu uh, pendekatan ini juga dapat menajamkan jiwa seorang agar sentiasa waspada kerana Allah Maha Merhati, Maha Melihat, Maha Mengetahui segala rasa yang tidak dapat dijangka oleh pandangan kasar manusia atau bisikan hati yang tersimpan dalam rahim manusia. Jika okay, aku kaitan uh, pendekatan ini dengan penyelesaian kepada isu keluntungan akhlak, okay. jika seorang itu mengamalkan pendekatan mengurangkan puja ini, dia dapat membantu mereka untuk mengurangkan tindakan-tindakan yang menyalahi uh, ajaran Islam. Sebagai contoh, tindakan memberi atau menerima rasuah, dan juga tindakan penyelewengan. Nah, ini kerana seorang itu akan lebih bertanggungjawab kerana tindak. Uh, bertanggungjawab terhadap tindakannya sebab apa mereka akan lebih bertanggungjawab terhadap tindakan mereka sebabkan mereka ini merasa bahawa Allah SWT itu sentiasa mengawasi setiap perbuatan, pemikiran, perasaan dan juga jiwa mereka pihak ini dapat mengurangkan dapat menghindarkan mereka daripada melakukan perkara-perkara yang terkeji baiklah, kita telah sampai di penghujung perkongsian Jadi, kesimpulan terhadap apa yang saya kongsikan tadi adalah masalah keruntuhan akhlak yang melanda masyarakat moden ni boleh diatasi dengan dengan cara kita kembali semula kepada prinsip-prinsip akhlak yang telah digariskan oleh tokoh Islam terdahulu seperti Imam Al-Ghazali tadi. Okey, yang mana pandangan beliau dalam pembentukan akhlak mulia ini bukan saja relevan dalam konteks zaman zaman beliau saja tapi ia juga amat sesuai untuk diamalkan dalam kehidupan masa kini okey uh, secara keseluruhannya umat Islam ni uh, Islam ni amatlah menuntut umatnya untuk bertingkah laku baik dan berakhlak mulia okey hal ini dapat dilihat dan dibuktikan melalui hadis Nabi SAW yang menyatakan betapa pentingnya berakhlak mulia itu yang bermaksud sesungguhnya tidak aku diutuskan lainkan untuk menyempurnakan kebaikan akhlak. Oleh itu, dengan menerapkan pendekatan ataupun ajaran Imam Al-Ghazali dalam Ghazali ini dalam kehidupan seharian, maka masyarakat dapat membina satu generasi yang lebih berakhlak dan bermoral tinggi serta mengelakkan diri daripada terjerumus ke dalam gejala sosial yang merosakkan uh, moral seseorang. Sekian daripada saya. Terima kasih.